Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua followers Dr. Super Pet. Kali ini saya akan bercerita lain sikit daripada biasa. Ia bukan berkenaan dengan medikal tapi berkenaan dengan pengalaman saya sendiri yang berjaya menyusukan anak. Okey, saya sebagai seorang doktor perubatan mula mengenali penyusuan susu ibu dan meminati penyusuan susu ibu ni sejak saya berada dalam posting houseman iaitu internship lah di Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru, di mana saya mengambil kursus masa tu 18 hours untuk belajar macam mana konsep asas penyusuan susu ibu, dan saya curi-curi lah antara bekerja dengan kursus tu, saya curi-curi untuk ambil 18 jam dan kemudian saya memang jatuh cinta terus dengan penyusuan susu ibu. Dan apabila melahirkan anak pertama, banyak lagi masalah. Sebenarnya setiap anak yang saya lahirkan mempunyai pengalaman yang berbeza dan semua itu mengajar saya untuk lebih mendalami penyusuan susu ibu dan ia sebenarnya mengajar saya untuk jadi lebih empati kepada pesakit atau klien saya lah yang mana tidak berjaya menyusui ibu ataupun yang mengalami masalah-masalah penyusuan susu ibu. Dan ada juga bila daripada pengalaman-pengalaman itu saya belajar tentang apa itu mitos, apa itu fakta dalam penyusuan susu ibu. Dan pengalaman anak pertama itu satu perkara yang sangat memberi impak kepada saya, di mana saya mempunyai masalah tumpah darah lebih kurang 700 ml dan saya mengalami anemia. Saya punya HB saya hanya 6.9 dan saya refuse untuk transfusion. Jadi apa yang saya buat, saya makan je lah benda-benda yang sihat, dan ibu saya masakkan macam-macam lah benda untuk tambahkan sel darah merah saya. Dan apabila menyusukan dalam keadaan saya anemia, agak penat letih, tapi saya usahakan juga dengan Modiman More Supply. Jadi saya keep on perah. Oleh kerana anak pertama saya ini kuat tidur, asyik tidur je, menyusu pun tidur, menyusukan tidur. Tapi bila dia tidur tu, dia tidak menyusu dengan baik lah, ambil masa yang agak lama untuk fullkan perut dia, untuk dia kenyang. Dan kadang-kadang bila dia tertidur, kita salah faham, ingatkan anak kita dah kenyang tapi sebenarnya dia belum kenyang, dan kita punya breast tak begitu lembik lah, jadi tak keluar susunya dengan baik. Dan saya mengalami masalah breast engorgement dan bengkak susu dan macam-macam lagi lah yang saya hadapi. Dan saya belajar dengan jiran sebelah rumah untuk dia bidan, dan dialah yang mengajar saya macam mana nak mengurut dengan betul, cara macam mana nak mengurut betul, demahan panas, demahan sejuk, dan macam mana nak memerah menggunakan tangan supaya tidak oversupply. Tapi saya tidaklah oversupply, cuma breast engorgement tu menyakitkan, jadi macam mana pun saya kena kurangkan pembekakan tersebut. Jadi saya kena guna tangan juga untuk perah. Daripada situlah saya tahu sebenarnya pumping ni tidak membantu sangat, malah ia agak menyakitkan, kerana bila block tu dia akan jadi nipple bleb. Dan itu pengalaman pertama saya mengalami nipple bleb yang tak tahu nak cakap lah, dia punya sakit dia sampai kat kepala ni. Mengalami masalah mastitis dan nipple bleb ni sebenarnya lebih menyakitkan lah. Dia punya, seingat saya, ia sampai kat belakang, tulang belakang, kat ketiak, dekat kepala, dekat leher. Kalau ingatkan, kalau boleh memang tak nak melalui lagi lah fasa tersebut. Memang kalau nak bersalin, kita boleh bersalin lagi, tapi untuk mengalami nipple bleb tersebut memang taubat lah. Pengalaman menyusu anak kedua dengan ketiga, sebab saya dah pandai masa anak pertama, jadi memang susu banyak dan tidak ada apa sangat yang perlu saya hadapi lah kesukaran.
kecuali masa anak kedua, fridge saya tak ditutup rapat semasa saya balik kampung. Jadi susu tu separuh cair dan ada yang cair penuh sepenuhnya dan ada yang dah rosak, ada yang masih beku separuh. Jadi itu pengalaman saya yang agak menyedihkan lah ya, sebab saya dah perah banyaklah, fridge tu memang penuh dan saya terpaksa ambil cuti 1 hari, cuti emergency leave untuk mengepam sahaja, untuk orang kata kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Maksudnya apa yang ada untuk tinggalkan anak untuk saya kerja the next day-nya. Next day-nya pula saya on call. Memang saya terpaksa usahakan untuk dapatkan susu yang disimpan, storing dalam peti ais untuk diberikan kepada babysitter lah. Dan daripada cerita itulah sebenarnya saya belajar banyak susu yang walaupun dah separuh cair, kita masih boleh gunakan dulu yang mana separuh cair dan masih sejuk. Dan kita tahu berapa lama kita balik kampung tu dan berapa lama actually susu tu dia punya suhu dia masih tak berubah dekat dalam tu, tak berubah sangat lah, tidak ada perubahan suhu sangat, di mana ada bahagian yang kat belakang-belakang tu masih beku lagi separuh dan yang tu kita kena habiskan dulu. Jadi saya susun lah, susun balik yang mana saya akan habiskan dulu dalam masa 24 jam dan yang tu saya bagi pakai botol masa tu. Dan sebab anak saya tak ada nipple confusion, dah besar lah masa tu, dah umur lebih kurang dalam 4-5 bulan juga. Dan apabila yang saya perah tu, yang fresh tu saya simpan. Jadi susu yang awal yang perahan yang telah separuh beku tu saya gunakan dulu untuk hari yang saya perah untuk simpanan next day-nya. Dan apabila anak yang nombor 3, masalah lain pula, yang tu kisah di mana anak saya menolak penyusuan susu ibu. Mungkin ada masalah lain yang saya pun pergi berubat lah, itu kita cerita lain. Tapi sebenarnya adalah isu dia dekat situ, jadi dia menolak dan berubat dengan ustaz apa semua, dan akhirnya anak saya nak balik menyusu. Dan apabila dia menyusu tu, masa itulah saya mengalami breast bengkak lagi. Dan ia memang sakit lah macam mana saya mengalami anak pertama, tapi sebab dah ada pengalaman jadi tak susah sangat lah, sebab kita dah tahu cara mengurut, cara untuk elakkan daripada blok tu bertambah teruk. Sebenarnya di sebalik kesusahan ada kebaikan yang kita perlu ambil, iaitu positif daripada apa yang berlaku. Jadi saya punya pengalaman anak yang nombor 4 tu sangat-sangat mengajar saya tentang erti bersyukur. Di mana saya tumpah darah teruk, 5 liter darah lost, disebabkan oleh rahim saya tidak mengecut, dan dia tidak berhentilah, darah tu mengalir teruk dan saya hampir separuh koma dan saya tak sedar apa. Dan pastilah apabila blood loss banyak, saya mengalami kesukaran untuk menyusukan badan, dan bila saya separuh koma berada di ICU dan saya tak sedar selama beberapa hari, kemudian berada di HDU, saya cepat-cepat suruh suami saya ambil relactation punya induced lactation set lah, kita panggil induced lactation set, sebab saya nak buat relactation, sebab saya tahu susu saya tak ada dah, sebab habis lah hormon saya lost with the blood. Jadi masa tu saya memang dapat rasakan susu saya tak ada, sebab bila saya panggil baby datang pada saya, dan baby memang tak dapat, bila saya perah memang tak ada langsung. Jadi saya memang sedih, kecewa, saya rasa saya gagal dan saya menyalahkan diri saya sendiri. Dan satu tahap apabila saya dah keluar daripada ICU pergi ward biasa, saya cuba juga buat relactation, tapi sangat sedih sebab saya terpaksa bagi susu formula, dan di mana tak pernah lagi berlaku anak saya mendapat susu formula daripada awal kelahiran. Dan anak keempat, atau boleh saya cakap kelima lah, anak kelima, tapi kelahiran yang keempat, terpaksa minum susu formula, dan saya adalah pakar laktasi.
dan saya rasa sangat kecewa dan saya sangat depres. Saya merasakan saya gagal, saya menyalahkan diri saya kenapa saya mengalami tumpah darah, dan saya menyalahkan suami, saya menyalahkan semua orang di sekeliling saya, dan saya merasakan depression. Dan pada satu tahap saya rasa macam saya useless, dan saya bukan ibu yang sepatutnya hidup untuk anak saya. Walaupun sebenarnya semasa dalam separuh koma, saya sebenarnya telah melihat apa segala yang tayangan-tayangan tentang kehidupan saya masa dulu, dan membuatkan saya rasa macam saya berubah kepada 360 darjah cara pemikiran saya. Tapi itu mengambil masa untuk saya rasa redha dengan apa yang berlaku. Dan depression itu satu perkara yang menyakitkan. Ia bukan menyakitkan tubuh badan, tapi ia menyakitkan jiwa dan otak, dan kita rasa penat. Dan ketika itu saya teringat balik yang semasa saya koma, apa janji saya kepada Tuhan, apa janji saya kepada Allah, yang saya berjanji untuk jadi ibu yang terbaik untuk anak saya. Dan ketika itulah saya rasa tempat yang paling saya patut bergantung bukan kepada manusia, dan saya tak patut salahkan sesiapa, sebab semua ini adalah ujian daripada Allah. Dan saya memang duduk kat tikar sejadah dan saya menangis. Dan bila saya menangis tu, saya betul-betul setulus hati meminta kepada Allah supaya tunjukkan apa yang hikmah di sebalik apa yang berlaku. Dan suami saya pada mulanya tidak benarkan untuk ambil ibu susuan kepada anak saya, dan apabila anak saya mengalami bronchiolitis berumur 3 bulan masa tu, dan seperti mana kita lihat kisah Rasulullah SAW daripada mula dia lahir, baginda lahir SAW, diberikan ibu susuan juga kan. Jadi saya rasa macam seronok untuk saya promosikan ibu susuan ini kepada ibu-ibu yang kurang susu. Dan kemudian apabila setelah saya mengetahui saya mengalami Sheehan syndrome, ada ramai juga orang-orang yang jadi batu api suruh saya saman hospital dan doktor tersebut atas apa yang berlaku. Saya cakap tak perlu nak saman, tak perlu nak buat apa, sebab ini memang dah Allah berikan kepada saya, dan tak perlu berdendam, dan sebenarnya ini memang dah diaturkan oleh Allah. Jadi apa yang saya dapat, saya bila mengalami Sheehan syndrome, saya tidak lagi mengalami menstrual cycle, dan ibadah saya penuh. Setiap tahun saya puasa saya tak perlu nak ganti. Saya tidak ada gangguan dari segi haid apa semua. Jadi saya dah happy macam ni. Jadi kalau ada orang suruh saya cari ubat untuk perbaiki atau betulkan balik hormon saya kata no. Sebabnya pada saya dah happy apa yang saya hadapi sekarang ni, dan itulah sebenarnya benda yang membuatkan saya positif dan teruskan untuk hidup. Dan saya tahu mati itu pasti, dan saya bersedia kalau tiba-tiba Allah tarik nyawa saya, sebab walaupun saya banyak lagi dosa, dan tapi saya tahu yang sebenarnya kematian tu pasti dan semua orang akan mengalaminya. Jadi saya tak perlu takut, tapi pastinya kita akan jadi lebih baik hari demi hari, sebab kita tahu mati itu pasti, dan alam barzah itu benar, dan hari kiamat itu benar, dan syurga neraka itu benar. Dan itulah yang membuatkan saya rasa tak perlu untuk berdendam apa-apa, dan kita mesti bersyukur sahaja apa yang Allah dah bagi ni sebenarnya sudah ketentuan untuk kita. Dan itulah rezeki anak saya, mendapat susu formula, kemudian mendapat susu ibu susuan, dan itu perjalanan hidup dia yang Allah dah tentukan. Dan daripada situlah saya belajar bahawasanya selagi Allah bagi nyawa pada kita, selagi itulah kita kena sentiasa bergantung kepada Allah, dan tidak perlu untuk rasa kecewa dengan apa yang berlaku. Dan ini menyebabkan saya lebih rasa
empathy kepada klien-klien saya. Dan kita tidak lagi merasakan bahawasanya semua ibu mampu menyusukan anak, tapi selagi mana kita boleh bantu mereka untuk menyusukan anak, kita bantu dan sedaya upaya kita akan bantu, sebab kita tahu kekecewaan yang dirasa itu saya dah pernah rasa. Dan saya tahu semua ibu mahu menyusukan anak. Mungkin ada segelintir sahaja yang tak mahu, tapi kebanyakan ibu memang nak bagi terbaik pada anak. Dan kalau dia tak percaya, kita tahu macam mana nak handle perasaan mereka. Dan itulah namanya empathy, bukan sekadar simpati. Tapi itu hanya sebahagian daripada kisah saya. Saya akan ada part 2, kisah saya menghadapi macam-macam masalah lagi dalam penyusuan susu ibu. Tapi jangan lupa mesti like, share and subscribe, ya.